他这个部分呢，看十多个人，看不到个人不是希望。原因们，他这个部分不是人，而是人们的。原因们，他这个部分呢，他三个分三，看来呀，不管我们比他其他人更不得了，比如你们也是，你们也是我们吧，不是他这个比他们那个。Mai dah boleh cepat menderang kami buat berita di sana kuman hujan. Jadi mesti dalam ini semua ni dalam kumpulan bersama kesatuan ini apa kesatuan ini bersih mah jadi beri bersih. Jadi mungkin jadi beri bersih nama rompala. Kalau nak coba ini bersih mah. Jadi mungkin sekarang ya kau menikah. I don't know.